Positive than a negative sir. Positive. Please, baby, positive. Just don't you hesitate. A two gunta. Hello, buying a sir. Positive. Guagra five grip. Hey, ne. You know, so the and details. Hanai. Kaisa ko asim thay manu. Thay manu teaching khalai liya. Yang tu sir, get jahat, sir, tamu kok, engkau kah dilio thang mani? Dilio tu yang Tini satai, berani satai siapa? Abah incomplete tu bang. Aye tu yang Tini candidate, gusan orang lain, Tini chairman. Maras pada kesuruh fainai. Lagian juga tak. Kesuruh tak. Tapi on proses berapa sahaja, cuma kuno orang kuno sidang tu sini kerjakan. Tapi cung fight fainai, cung separately fight fainai. Apa nanti ni standing decision. Sir, kau itu asuh kayo fight fainai. Apa cung sama ya. Sir, kau itu orang declare kaya ni waktu ni candidate. Baru hek tak bising. Tini bising kan kaya? Ah, Tini bising. Jangan kisah juga juk kayu, kaya. Please give us time. Tini sama itu. That's. Thank you. Thank you. Thank you. Jom Tini sahaja, orang sahaja sahaja. Abu incomplete tu. Aye, jom Tini candidate, gusan orang lain, Tini chairman, mara seperti itu kaya naik. Lagian juga tak. Tarif nong. Kesudah. Abu all proses berapa sahaja, cuma kuno sidang tu sini kerja. Aku cuma fight kainai, cuma separately fight kainai. Apa ni sini standing decision. Sir, kau itu asuh kayo fight kainai. Apa ni cuma sama. Sir, kau itu declare kaya nong tini candidate. Baru hek tak bising. Tini bising kaya. Ah, tini bising. Jadi saya juga juk ayo, please give us time. Thank you.